Kaitan between the law of segregation dengan meiosis, basically ini je cerita dia. Tadi saya dah tunjukkan actually macam mana setiap gamete itu, sebelum adanya penghasilan gamete, all these allele dia akan separate into different gamete kan. So basically macam ni rupanya. Let's say lah individu itu adalah, let's say this individu adalah heterozygous. Maksudnya let's say dia adalah P besar and P kecil. Apa yang berlaku ialah setiap P itu, this purple allele itu dia terletak dekat different chromosome. Itu syarat yang pertama. They should be located on a different chromosome. Tetapi disebabkan dia adalah satu gene mengenai, let's say, flower color, again, diorang ini akan terletak dekat the same locus, cuma allele itu adalah berbeza. In this case, this one adalah purple allele, this one adalah white allele. Sebab white color allele, sebab dia P ni adalah kecil. Tetapi dia located at the same locus. In this case, let's say ini adalah daripada father, this one adalah pada mother. Ini adalah dia punya this individual punya chromosomes. What happen is that during prophase, apa yang berlaku ketika prophase and metaphase and all, diorang akan undergo this DNA replication, menghasilkan this bentuk kupu-kupu ni, menghasilkan sister kromatik. Tetapi again, mereka tetap ada this P besar and yang biru ni daripada mother dia akan bawa yang white lah, P kecil. After saja meiosis 1, habis je meiosis 1, diorang dah start to separate into different chromosomes. Basically, this cell itu different cell. Basically, this adalah daughter cell yang memang hanya membawa P besar, yang ni pula akan bawa P kecil. Eventually, by the end of this meiosis 2, eventually you akan dapat sel ini akan, this gamete cell dia akan membawa P besar, this one dia akan membawa P besar, this one akan membawa P kecil, this one akan membawa P kecil. Disebabkan gamete ini adalah sama, diorang dua ni, P besar ni adalah sama. That's why dekat dalam genetic diagram kita tak buat 4, kita buat 2 saja. P besar, this one ni pula diorang ni adalah sama. In this case, dia akan cross dengan, dia adalah P kecil. Okay, this one P kecil lah. You boleh nampak inilah the relevant pembahagian yang saya tunjuk tadi daripada P besar, P kecil, and then undergo meiosis, dia akan separate into two different gamete, P besar dalam satu gamete, another P kecil pula dalam another gamete. Inilah dia, ini step ini kita telah simplifikan. Kalau ikutkan inilah dia step dia yang sebenar. Cuma kita kita simplifikanlah. Kita kata saja ada meiosis, tetapi meiosis tu terbagi kepada dua kan. Satu meiosis 1, satu meiosis 2. But eventually, diorang akan mendapat the same ratio of gamete, iaitu satu P besar, satu P kecil. Satu P besar, satu P kecil. Okay, faham? Eventually, diorang akan split. What you have to understand, nama pun segregation, segregate maksudnya kita asingkan. They will segregate independently into different gamete cell. Okay, itulah dia law number 1, which is the law of segregation. Okay, itu adalah monohybrid crosses. Kita dah tengok macam mana what would happen if we look at one characteristic and we do all these crosses. Okay, itu adalah monohybrid crosses. We look at one trait. In this case, let's say flower color, ataupun height only, ataupun seed color. Okay, how about kalau kita cross the plant tetapi kita tengok kepada dua ciri. We look at two traits, two different characteristics. Apakah yang kita akan tengok? Itulah dia. Ini yang dipanggil dihybrid cross. We look at, let's say, height and flower color. Kita tengok kepada dua ciri. Dia kata dua, maksudnya dia dihybrid. Hybrid ni maksudnya kita cantum lah. Dihybrid. Kalau satu, monohybrid. Okay, apakah dia dihybrid cross? Basically adalah crosses between two different true breeding parents for two traits. Dan breeding akan involve dua characteristics. Kita akan tengok dua characteristics determined by two genes. Okay, basically let's say lah kita nak tengok flower color and juga plant height pada masa yang sama. Sekiranya dia kata dia kata this organism is adalah true breeding kepada for the two traits. Maksudnya individu itu dia adalah homozygous dominant ataupun homozygous recessive untuk dua-dua ciri. Let's say kita ada true breeding for the dominant characteristic. Kita tahulah flower color it can be purple ataupun it can be white. White ni adalah dominant and then purple adalah dominant, white ni adalah recessive. Kalau plant height dia adalah tall itu dominant and then yang dwarf itu adalah P kecil. Dwarf itu adalah recessive. Maksudnya kalau plant itu dia adalah true breeding for the dominant characteristics, maksudnya plant itu dia adalah purple dan dia tinggi. Dia purple dan juga tinggi. Kalau kita nak bagi dia punya genotype, kalau purple P besar,
Jadi kalau tall, T besar, T besar. Okey, ini adalah genotype untuk plant yang menunjukkan ciri-ciri dominan. How about kalau dia homozygous recessive for the dua characteristics? Kalau dia Y dan dia juga adalah dwarf, maksudnya sekarang bolehkah kita buat WW? Tidak boleh, kita kena bagi P kecil. P kecil, P kecil. Kalau dwarf tu, kalau tall tu adalah T besar, dwarf itu boleh kita buat D ke? Tak boleh. Kita kena buat T kecil, T kecil. Okey, P, P, T, T. Okay, after that kita akan tengok macam mana cara nak crosses later lah. Ingat okay, untuk yang T sarankan untuk yang kalau sesiapa ikut cara T itu awak buat T, lepas tu awak buat aircon macam ni. Baru awak nampak perbezaan dia. Kalau P tu kecil tu awak buat kecil sikit lah. Okay. Now, tadi adalah cerita pasal monohybrid cross. Now kita nak cerita pula macam mana dihybrid cross. Okay, inilah lukisan yang telah saya buat. Basically, in one experiment, apa yang berlaku ialah Mendel ni dia tengok, oh pokok kacang ni dia tinggi dan dia ada bunga warna purple. Okay, lepas tu dia macam curious, what would happen kalau saya cross dengan satu pokok kacang yang pendek, yang dwarf, tetapi dia ada bunga warna putih. Okay, dia cross. It cross one tall with purple flowers. Dia cross dengan satu lagi pokok yang dwarf, tetapi dia ada colour yang warna putih. Eventually, apa berlaku ialah in the first generation dia dapat anak hasil daripada gabungan mereka berdua ini, mereka dapat satu anak yang all tall and purple flower. All of the offspring in the F1 generation were tall with purple flowers. Di mana this pokok F1 generation menunjukkan ciri-ciri dominant. Okay, kalau awak dah pakar, if you know membuat genetic diagram, awak boleh tahu dah actually plant ini apa dia punya genotype. Okay, nanti kita akan tengok. Okay, dia pun terkejut. So basically, dia macam curious. Mana pula pergi ciri-ciri rendah di pokok ni? Mana pula ciri-ciri mak dia ni? Mana ciri-ciri rendah dan mana bunga warna putih? Kenapa anak dia ni semua ikut ayah? Kenapa anak semua tinggi dan tunjukkan purple flower? Dia pun curious si Mendel ni. Dia punya curious apa dia buat? F1 generation ni, again as I said, bukan satu pokok tetapi banyak pokok. Apa yang dia buat? Dia ambil satu F1 ini, dia self cross. Okay, dia sumbang mahramkan dengan satu lagi pokok of the same generation. And then apa yang berlaku? In the second generation, in F2 generation, bila dia cross F1 and F1, eventually dia mendapat pokok yang banyak dan dia ada ratio yang ini. Okay? Sorry, ya. Dia mendapat 4 jenis pokok. Okay? Pokok yang pertama ialah dia mendapat in F2 generation kebanyakannya adalah 9 tall and warna purple. Okey, dia ada pokok itu tall dan juga ada bunga warna purple. 9. Nisbah 9 itu adalah 9 tall and purple. Nisbah 3 daripada keseluruhan pokok itu pula 3 tall and then ada white flower. Kenapa pula dia tinggi tetapi dia ada white flower? Pelik. Dia dah start ikut ciri-ciri mak. Okey. 3 anak itu pula, okay, nisbah 3 yang seterusnya, dia ada pokok itu pendek tetapi dia ada bunga warna purple. Wow, ajaibnya. Dan eventually satu nisbah 16 daripada semua pokok itu, dia mendapat satu itu dwarf dan juga white flower. Ada 4 jenis pokok yang terhasil. Kebanyakannya adalah 9 tall and purple, 3 adalah white and juga tall, 3 daripada itu dwarf tetapi purple, but satu itu adalah dwarf and juga dan juga putih. Maksudnya sekarang dia mendapat 9331 phenotypic ratio. Bila dia buat lagi eksperimen yang sama, dia compare lagi, let's say lah dia ambil another F1, dia cross with another F1, dia still dapat nisbah pokok itu adalah 9331. If let's say lah pokok itu ada 16, if let's say dalam 16 bunga, pokok kacang itu 9 itu adalah tall and warna purple, 3 itu adalah tinggi tall tetapi dia ada bunga yang warna putih, 3 daripada itu adalah pendek tetapi dia ada bunga warna purple, 1 itu adalah pendek dan juga warna putih. Dia mendapat 9331 phenotypic ratio in the F2 generation. Okay, and then ini 9331 ini dia adalah dihybrid self cross ke test cross ratio. Dia adalah
self cross ratio. Self cross ratio. Kenapa self cross? Because kita cross F1 dengan F1 dapat this 9331 ratio. Jadi Mendel ni pelik, macam mana boleh macam ni? Jadi dia pun draw genetic diagram. Okay, how do we get this 9331 ratio? First, kita ada dua cross. Satu, kita cross parent generation. Kita cross diorang and then kita dapat F1 generation. Ini cross yang pertama. Cross yang kedua, kita self cross F1 darab F1. Kita akan dapat this 9331. Ini yang cross yang kedua. Jadi macam mana? How do we get the 9331 in F2 generation? In order to do that, we have to cross the parents first. Okay? Lagi, basically mari kita lukis genetic diagram. Sama juga, apa-apa pun awak kena justify. In this case, kita melihat kepada dihybrid. Bila kata dihybrid, kita tengok kepada dua ciri. Jadi ada basically 4 justification yang awak kena buat. The first one, let's kita justify height dulu. Let T besar be the dominant tall allele. T be the recessive dwarf allele for height. Okay, betul. Let P pula, P besar be the dominant purple allele. P kecil be the recessive white allele for flower color. Dua-dua ini betul dapat satu markah. Sebab kita nak tengok dua ciri. Kalau monohybrid, kita tengok sama ada tall atau purple saja. In this case, kita gabung tall, dengan purple. So, tepi naklah parent phenotype. And then untuk genotype, bila kita dah justify T itu adalah tall, jadi dia akan jadi T besar, T besar. Okay. Manakala purple pula, sorry, jangan koma, T besar, T besar. Sebelah dia purple adalah P besar, P besar. Okay. Itu adalah kalau dia tall and purple, dia adalah homozygous dominant to this characteristic. How about kalau dia adalah homozygous recessive to this characteristic? Jadi dia akan become T kecil, white ni. Bolehkah kita tulis W? Tak boleh. Kita kena tulis P kecil, P kecil. Okay. Next, apa yang berlaku ialah for the formation of gamete. Apa yang berlaku ialah untuk dihybrid self cross, basically dia assume, basically apa berlaku adalah setiap allele ini terletak pada different chromosomes. Let's say kita ada 4 kromosom, okay, yang akan ada allele ini terletak dekat the different chromosomes. Let's say this one adalah T, this one T, this one P, this one P. Basically, apa yang berlaku ialah untuk dihybrid ni, dia kata this gamete dia akan separate. First dia akan separate. After that dia akan recombine. Ketika dia akan recombine untuk dalam satu gamete yang sama. Okay, diorang akan combine dalam satu gamete yang sama. Basically T tadi dia akan berpisah. Diorang akan berpisah. Each of them will segregate independently. Okay, Mendel first law kan. This gamete, allele dia akan segregate independently. But then bila kata dihybrid cross ada second law yang dipanggil law of independent assortment. Apa berlaku? And this allele akan sort independently with another allele for the other characteristic. Dia akan gabung. Okay, basically T ni dia akan gabung dengan this yang P. Dia akan become TP gamete bulat. Sama juga dia ada second possibility dia cross dengan dia akan bukan cross, dia akan pair dengan P daripada another karakteristik, dapat juga P besar. Sama juga macam ini, dia juga can pair dengan this P, the first P, and then the second T can pair with the second P, menghasilkan TP. Basically, dia akan menghasilkan semua gamete yang sama. Jadi, kalau kita semua gamete yang sama, kita boleh tak simplify? Kita boleh simplify. But before that, how about this one? This one akan jadi, first dia akan segregate independently. This allele akan segregate independently and then dia akan assort independently. Dia akan bersama-sama, bergabung bersama-sama dalam satu gamete. T besar, P kecil. This one pun akan dapat T kecil, P kecil. This one pun kita akan dapat T kecil, P kecil. Dan the last one also we would get T kecil, P kecil. Basically semua ini adalah gamete yang sama. Apa yang kita boleh buat? Kita boleh simplify. Okay, awak ingat konsep untuk dihybrid, diorang ini, this allele dia akan pair dengan, dia boleh pair dengan another, dia akan pair dengan allele dia untuk karakteristik yang lain. Okay, diorang ini dalam satu individu, cuma dia akan pair lah this one dengan this one, ataupun this one. Dia juga boleh